ini je kedai yang kita orang boleh cari. Fine dining lah. Tengok style fine dining ni. Kursi semua mantap lah. So sekarang ni kita dekat kedai Epicure. So kedai halal lah. Ini je kedai halal yang kita orang boleh cari. Fine dining lah. Tengok style fine dining ni. Kursi semua mantap lah. Open counter dah open. Mantap. Smart. Alright gang. So nasi dia dalam ni. So ada sayur, ikan bakar eh. Ini steam eh. Steam limau. Semualah. Alright, jom.